Bertemu kembali. Fahami dan pelajari selok-belok pelaburan emas sebelum menceburi bidang berkenaan. Penulis dan penceramah kewangan Azizi Ali berkata, meskipun industri pelaburan emas mampu memberi pulangan lumayan, namun kecenderungan masyarakat menyertainya tanpa ilmu dan maklumat yang cukup menyebabkan mereka menjadi mangsa penipuan syarikat tidak bertanggungjawab. The product is correct. Tetapi sistem dia orang tu, dia membagi pulangan tiap-tiap bulan, itu tak betul. Tapi ramai orang dia tak boleh mengenal pasti yang mana yang betul dan mana yang scam. Syarikat-syarikat macam ni pun, dia tahu, people don't know this. So they use emas tu sebagai as a front saja. Lepas tu apabila orang dapat pulangan tu, oh dia think ini bagus, dapat pulangan kan. Pemalangnya is a scam sajalah. Jelas beliau, orang ramai boleh mendapatkan maklumat mengenai pelaburan emas melalui pembacaan serta menghadiri seminar yang berkaitan. Isu penipuan dalam pelaburan emas sebelum ini dibangkitkan Persatuan Pengguna Islam Malaysia, PPIM. Ia membabitkan modus operandi pulangan lumayan kepada pelabur sehingga memperdaya orang ramai yang gairah kerana mahu meraih keuntungan segera. Laporan yang diterima juga melibatkan kerugian lebih RM500 juta ringgit membabitkan kira-kira 5,000 pelabur. Azizi ditemui selepas menyampaikan taklimat pada seminar bertajuk Cukai Barang dan Perkhidmatan CBP dan Prinsip-Prinsip Syariah ke atas emas fizikal. Seminar berlangsung di Hotel Tabung Haji, Kelana Jaya, Selangor. Ia dianjurkan Public Gold Group dengan kerjasama Pos Ar-Rahnu, Koperasi Dagang Emas dan Bank Rakyat. Sementara itu, pengasas dan pengerusi eksekutif Public Gold Group, Datuk Louis Ng, menjangkakan pembabitan lebih ramai individu dalam industri pelaburan emas. Ya, peniaga emas semakin hari semakin tarik ramai peminat penikmat ini emas sebagai pelaburan, sebagai satu instrumen, satu alat untuk menyimpan kekayaan untuk orang ramai. Ini makin hari makin more market participant ke dalam di emas punya industri.